Assalamualaikum guys. Kita nak pergi Kia Farm, Kemera Highland. Let's go. So nak masuk kena ikut SOP. Tunggu scan dulu. Wakil dia seorang scan. Ah, seorang ni wakil. Terima kasih. Berarti balik dulu. So ada jambu. Mari ayam sosis sotong mari. Bang, jambu apa bang? Orang bang, tega 40 bang. Tega 40 bang, orang bang. Mantap. Mantap bosku. Mana Yunus beli mahal lah, RM18. Ni RM5. Habis malam petang dah habis. Ubi strawberry jagung so ada flower, ada banyak bunga, macam-macam bunga dia.